والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير أما بعد الخير والشر جسران دواء 249 دواء يشهد اهل السنه ويعتقدون ان الخير والشر والنفع والضر والحلوى والمر بقضاء الله تعالى وقدره Bersaksi oleh oleh sunnah wal, dan, wal jamaah dan beriktiqat sesungguhnya kebaikan dan kejahatan, munafaat, mudarat, kemanisan dan kepahitan dalam hidup ni ada manis ada baik. Ha, itu ujian di dalam di dalam kehidupan manusia. Bi ta'ala. Ha, dia adalah merupakan ketentuan Allah wa qadarihi dan juga takdirnya. Earth. semua yang berlaku lah yang menimpa yang dialami dilalui oleh manusia ni baik buruk senang susah semuanya ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala wala maraddalahuma wala mahisa wala mahida anha jadi tentang qada dan qadar Allah ini tidak ada siapa yang boleh tolak tidak ada siapa yang boleh nak tolak dan juga tidak ada jalan keluar dan tidak ada jalan mengelak benda tu dah tetap jadi kita nak buat macam mana kalau benda tu dah tetap adakah ketetapan itu boleh berubah ataupun tidak la yuraddu alqada'u illa biddu'a tidak ditolak boleh ditolak ketetapan itu melainkan dengan doa Cuma para ulama bahas pula. Ketetapan itu adalah adakah bersifat muallaq ataupun mubram. Muallaq maksud dia ada putu. Tapi masih tergantung. Qada tu masih tergantung lagi. Yang tu sebahagian ulama kata dia boleh berubah. Kalau yang mubram pasti yang tu tak berubah dah ada tetap. Contohnya ajal manusia idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila datangnya ajal seorang kamu Dia tidak boleh nak mempercepatkan sesaat Dan juga memperlewatkannya Alakulihal Kita ni disuruh, diperintahkan supaya berdoa Sebab kita tak tahu Sesuatu ketetapan Takdir yang berlaku kepada kita ni Adakah bersifat mubram ataupun ma'alak kita Kita tak tahu Jadi berdoa je lah Kepada Allah Ta'ala ni ha, Tak salah lah Kalau orang doa untuk panjang umur eh untuk murah rezeki rezeki dah tetap orang kata kalau secupak dia tak mari segantang kalau Allah Taala tu dah tetap rezeki kita secupak ini bahasa orang tua-tua dulu rezeki secupak dia tak mari segantang jadi kita tahu tak rezeki kita banyak mana secupak ke segantang bagi diri kita sebagai hamba ni kita tahu tak aja kita kita tahu tak semua kita tak tahu jadi serahlah kepada Allah. Kita hanya mampu berdoa kepada Allah. <coughs> Kita hanya mampu berdoa. Wala yusibul mar'a illa ma katabahu Allah illa ma katabahu lahu rabbuh. Tidak menimpa akan seseorang aa, menimpa keburukan kepada seseorang melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Walau jahadal khalqu ayam faul mar'a bima lam yaktubuhu Allah bima lam yaktub aa, bima lam yaktubuhu Allah lahu lam yaqdiru alaihi seandainya seorang itu bersungguh-sungguh untuk mendatangkan kebaikan kepada seseorang mendatangkan kebaikan kepada orang lain mana-mana orang ni nak buat baik kepada orang dia nak mendatangkan manfaat. Ha, dia nak buat kebaikanlah kepada orang. Tetapi sekiranya Allah Taala tak tetapkan, tak tulis, tak tentukan, tak takdir, dia tak boleh buat baik kepada orang. Dia nak bagi sesuatu manfaat, kebaikan, nak bagi duit ke makan minum, dia niat baik. Ha, dia nak buat kebaikan kepada orang, tapi Allah Taala tak izinkan, tak dapat buat baik. Begitu juga sebaliknya walau walau jahidu an yadurruhu bima lam Allahu, alaihi lam yaqdiru sebaiknya seorang nak mendatangkan mudarat nak buat orang nak kenakan orang nak buat deje kat orang kalau Allah Taala tak izinkan maka tak dapat seseorang tu tak ditimpa musibah kemudaratan malah petaka bencana dengan sebab orang tu tadi sebab Allah Taala tak izin ha, itu ada hadis yang dirawatkan oleh Imam Imam Tirmizi di dalam sunannya sekiranya berhimpun semua makhluk yang terdiri daripada manusia seluruhnya dan jin bercampur jin dengan manusia dia bergabung untuk mendatangkan manfaat kepada seseorang tak boleh datang melainkan dengan sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah begitu juga sebaliknya jin dan syait, jin dan juga manusia bergabung menggembelin tenaga untuk mendatangkan mudarat pun tak boleh juga nak mendatangkan manfaat pun kalau Allah tak izin tak izin tak boleh Sedangkan bukan seorang dua manusia Seluruh manusia bergabung dengan jin Nak mendatangkan kebaikan kepada seseorang Tapi Allah Ta'ala tak tetapkan Tak tentukan Tak takdirkan Tak dapat dibuat kebaikan tersebut Dan begitu juga Kejahatan yang Akan dilakukan oleh jin dan manusia Ini kepada seseorang Tidak akan berhasil Tidak akan tercapai Melainkan Dengan kehendak dan keizinan Daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah sahabat kita jauh datang Ni antara muka-muka orang yang Infak buku yang sedang kita belajar ni tuan-tuan ha, Paling ke belakang sikit tengok Setiap bulan puasa kan Bulan Ramadan Ingat kat 10 tahun lah Sahabat-sahabat ni di antara orang yang Menginfakkan buku ha? Untuk menjadi tatapan kita Muzakarah kita setiap kali bulan Ramadan <tuh> Semoga mereka-mereka ini dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala lebih-lebih lagi dalam bulan puasa ni. Kita dapat free ya. Kau tak dapat belajar betul-betul tak tahu ah. Bukan kena beli apa. jadi kita berhenti setakat mana tadi? Okey. Ala warda bihil khabaru an Abdullah bin Abbasin. Sebagaimana yang telah Datanya khabar hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma. Qala qala Allah azza wajalla. Ah tadi hadis tadi kan yang kita sebut dalam riwayat apa tadi? Riwayat Tirmizi. Dan firman Allah Subhanahu wa taala wa in yamsaska Allah bidurrin fala kashifa Illahu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlih. Jika menimpa akan engkau, ha, jika hendak menimpa akan engkau oleh Allah Taala dengan sesuatu kemudaratan. Kalau Allah Taala nak buat Ah nak menimpulkan sesuatu kemudaratan. Sebab apa kita kata akan tu? Sebab dia datang dengan fi'lun mudhari'. Jika Allah Taala nak menimpulkan sesuatu kemudaratan, fala kashifa lahu illahu. tidak ada siapa yang boleh hapuskan melainkan dengan sesuatu ketetapan yang datang daripada Allah Taala. Ah kalau nak datangkan mudarat, begitu juga sebaliknya wa in wa ayuridaka bi khairin fala radd li fadlihi. Jika seseorang aa, nak mendatangkan kebaikan kepada engkau. Sesuatu siapa pun tak boleh nak tolak dengan kelebihan yang datang daripada Allah Subhanahuwataala. Ada lagi? Oh, ambil semua. Ada yang tak cukup kan? Datang lagi. Kita ingat dah habis dah. Ha? Dia boleh-boleh ambil ambil ambil. Ah, nanti malam ni datang ramai lagi kita bagi semua. maknanya cukup semua ni ya eh? 100 ya eh? oh cukup lah insyaAllah sahabat-sahabat kita yang mari malam ni bagi kita perhabis bagi betul-betul mantap betul-betul faham, betul-betul mendalam akidah salah ni kalau timbul dibangkitkan isu-isu berkaitan dengan akidah ni, semua orang boleh jawab insyaAllah sebab kita dah tak laki pada tiap-tiap tahun hampir 10 tahun dah, macam-macam kita Cuma bersempena dengan kehadiran saudara Hadi ni Untuk tahun depan saya bercadang uh, Kita nak buat daurah maqalat islamiin Kalau ada terjemah Yang saya yang bahasa Arab tu adalah Tapi untuk sahabat-sahabat yang tak tidak berapa fasih pakar Ataupun faham bahasa Arab ni kita guna terjemah uh, ha, Minta saudara Hadi akumat ha, kita boleh tolong cari lah Untuk tahun depan ni Maqalat islamiin tulisan Abu Hasan Asy'ari. Okey, dah dapat semua? Ambil ambil siapa yang tak dapat ambil. Peri ni tak payah bayar, tak payah. Wa min mazhabi ahli sunnati wa tariqatihim. <tulis> ma'a qawlihim bi anna al khaira wa syara min Allah wa qada'ihi wa bi qada'ihi dan juga sebahagian daripada i'tiqad eh, pegangan kepercayaan ahli sunnah wal jamaah dan juga jalan mereka jalan ahli sunnah wal jamaah berserta dengan perkataan mereka bi anna al khaira wa syara min Allah kebaikan dan kejahatan daripada Allah bi qada'ihi dengan ketentuannya semua daripada Allah ...kita dah bahas dah banyak kali... ...kalau daripada Allah, kenapa? Orang tu kena seksa... dikena azab... ...dah semua daripada Allah. Ketentuan daripada Allah... ...pilihan daripada hamba. Sebab itulah tak nak bagi akan. Apa peranan akan... ...sebagai neraca, ...sebagai kayu ukur... ...sebagai penimbang... ...sebagai penentu... ...untuk membuat keputusan. Kalau tidak kita ni jadi macam haiwan... ...macam binatang... Tak boleh nak fikir buat apa saja. Tak salah. Binatang ni dia buat apa pun tak salah. Tak dikenakan hukum taklif. Tapi manusia kena. Sebab sebab apa kena? Bila dia buat jahat sebab dia ada penilaian, dia ada pertimbangan. Dia boleh fikir benda ni baik benda ni buruk. Ha, jadi atas pilihan dia sendiri. Di depan kita ada dua minuman, satu air sirap Lecikang ke Yang satu lagi racun Kita nak pilih yang mana Kita boleh tak pilih Ini Allah Ta'ala tentu berlaku ni Allah Ta'ala yang tetap Tiba-tiba kita boleh pilih racun Kita kata ini Allah Ta'ala tentukan Keburukan tu untuk kita Boleh cakap macam tu Lalu kita minum pun kita mati Sedangkan Allah Ta'ala bagi akal Untuk membuat pilihan Allah Ta'ala takdirkan, tentukan berdasarkan pilihan. Ketika Nabi SAW di dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, setelah dia masuk Masjid Baitul Maqdis, dia semayah, lepas tu dia keluar. Lalu beliau dihulurkan dengan dua minuman. Dengan dua gelas yang berisi minuman. Satu gelas berisi apa? susu. Bilas yang kedua arak. Jadi Nabi pilih apa? Susu. Lalu mereka kata asbatul fitrata kamu telah meminum memilih akan minuman fitrah. Maksudnya setiap bayi yang dilahirkan di atas muka bumi ini sama ada dia daripada kalangan anak orang Islam ataupun anak orang yang bukan Islam, dia akan pilih dia akan diberi minum susu. Sebab itu susu dianggap suatu minuman fitrah. Jadi qada qadar ini baik buruk ditentukan oleh Allah berdasarkan pilihan hamba. Ah ha, berdasarkan kepada pilihan hamba. Hamba tu maknanya kita lah manusia. Anahu la yudafu ila Allah Taala <-tuh> ma yut ma sesuatu bahawasanya sesuatu tidak disandar tidak disandarkan Sesuatu kepada Allah Ta'ala ni sesuatu yang diwahamkan Diwahamkan maknanya yang dirag, diragukan ha, Disangsikan Sesuatu kekurangan Secara khusus Maknanya apa dia? Kita sandarkan sesuatu kepada Allah Ta'ala Perbuatan, tindakan, keputusan Hukum, takdir, kodok Sandarkan kepada Allah yang menyebabkan ada keraguan tentang Kekurangan dia telentah oh maknanya Allah tak nak buat macam ni menunjukkan Allah Ta'ala itu lemah kalau sandaran macam tu tak boleh sesuatu yang disandarkan kepada Allah mesti menunjukkan kaman sempurna baik betul tepat yang mendatangkan ke keraguan keraguan yang menunjukkan kelemahan itu tak boleh fa ya khaliqal qiradi ha ya khaliqal qiradati wal khanaziri wal khanafis wal ji'lan di an uh, wa in kana wa in kana la makhluqa illa rabbu khaliquhu tidak dikatakan wahai pencipta kera wahai pencipta kera wahai pencipta babi wahai pencipta kumbang wahai pencipta kumbang taik jalan kumbang yang duk lantai dan adik bila dia sandarkan binatang ataupun serangga ini, serangga yang keji, yang kotor, yang jijik ini kepada Allah, menunjukkan satu kelemahan kepada Allah. Ha, yang tu dalam akhiri sunnah wa jamaah tidak disandarkan secara secara dipanggil infirat secara khusus kepada Allah Taala. Walaupun di sudut hakikatnya semua Allah Taala buat. Tak ada satu lah tak ada Allah Taala buat. Bukanlah tak ada buat ayam, itik, kerbau, lembu, kambing yang boleh makan ya babi pun lah tak nak buat juga ha? anjing lah tak nak buat sesuatu benda yang najis, kotor yang diharamkan makan pun semua lah tak nak buat juga ha. wa fi zalika warada qawlu rasul sallallahu alaihi wasallam Berhubung dengan perkara tersebut telah datang hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada doa iftitah. Pada doa iftitah sembahyang tadi tabarakta wa ta'alaita maha berkat engkau dah maha agung engkau wal khaira fi yadaika kebaikan daripada dua tangan engkau pada dua tangan engkau wasyaru laisa ilaika kejahatan tidak disandarkan kepada engkau takut nampak kurang lemah Allah taala wa ma'nahu wallahu ala jadi Abu Uthman As-Sabuni ini kata makna hakikatnya wallahu alam itu ditafsirkan oleh ulama wa syaru laisa mimma yudhafu ilaik dan keburukan itu tidak disandarkan kepada engkau ifradan wa qasdan secara khusus dan juga qasad hak jahat ni Allah Taala buat padahal dia buat semua ataupun secara qasad maksudnya qasad nak mengatakan Allah Taala ni buat benda jahat hakikatnya memang dia buat takut nampak aib bagi Allah Taala takut nampak lemah kurang bagi Allah taala kerana berdasarkan kepada doa tadi semua kebaikan semua disandarkan kepada Allah hatta yuqala laka fil munadah sehingga dikatakan bagi engkau aa, ketika aa, maknanya bagi engkau bagi Allah taala ketika berdoa ni ya khaliq asyri wahai yang menjadikan kejahatan au ya muqaddir asyri wahai yang telah menentukan akan kejahatan ataupun keburukan wa in ka khaliq wal muqaddiru wa in ka nahual khaliq wal muqaddiru lahumah walaupun di sudut hakikatnya dia adalah yang khaliq ha kita baca khaliqa wal muqaddira dia jadi khabar bagi kana huwa tu isim bagi kana wa in ka nahual wal, wal muqaddira lahumah jami'an dan jika adalah dia itu adalah khaliq dan juga penentu muqaddir maknanya penentu lahumah bagi keduanya kebaikan dan juga keburukan semua Allah tak nak buat jami'an kesemuanya tapi keburukan tidak disandarkan kepada Allah walidhalika adhafal khadiru alaihi salam iradatal aibi ila nafsihi demikian juga Ha, telah menyandarkan oleh Nabi Hidir alaihi salam kehendak ha, iradatul melakukan kehendak kepada melakukan keburukan ataupun aib ila nafsihi keburukan dia sandar pada diri dia Nabi Hidir tadi yang Allah Taala cerita dalam surah kafi dia tak sandarkan kepada Allah dia sandarkan kepada diri dia kalau keburukan ini nak ceritanya adab ahli sunnah berjemaah kalau dengan orang kena ada adab dengan Nabi kena ada adab dengan Allah lebih-lebih lagi kita kena adab kena ada adab walaupun hakikatnya sebagaimana yang kita sebutkan tadi baik buruk semua daripada Allah binatang halal haram semua Allah Taala buat tapi di sudut adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ketika ketika kita berdoa bagaimana kedudukan kita kafiat cara kita berdoa angkat tangan ajaun dia ajaun macam mana tak terhibur ke kami biasa orang berdoa tak tangan terhibur kalau duduk tak kursi, tak kursi macam tu. Ada adab tak dengan Allah Ta'ala? Buat lebih kurang. Ya? Minta. Kau dengan orang pun nak minta, minta betul-betul. Dengan Allah Ta'ala, tak ada adab. Dia suruh angkat sekurang-kurangnya sama. Dengan baru. Jadi... Kalau kita kata dengan makhluk pun kena ada adab, kena ada sopan santun, kena ada tata tertibnya dengan Allah Taala lebih-lebih lagi. Kita tengok ah, eh, Hidir ni dia menyandarkan kelemahan itu kepada diri dia sendiri. Amma as-safinatu fa kanat ya'maluna fil bahr. Adapun bahtera ataupun kapal itu adalah bagi orang miskin yang bekerja di lautan. Fa'aratu aratu an a'ibaha dan aku berhendak berkehendak untuk membocorkannya padahalnya Allah Taala suruh Allah Taala suruh ilhamkan kepada dia bocor kalau tidak nelayan tu kena rampas harta dia oleh lanun dan mungkin dia akan dibunuh siapa yang mengilhamkan siapa yang mewahyukan kepada Nabi Hidir untuk membocorkan sampah itu tadi bukan Allah ke Allah Taala suruh tapi walaupun Allah Ta'ala suruh dia buat, dia sandarkan kelemahan itu kepada diri dia sendiri. Ha, itu Nabi-Nabi ini dia beradab dengan Allah Ta'ala. Sandarkan kelemahan pada diri sendiri. Kebaikan kepada Allah. Pengajaran yang kedua daripada ayat yang kita bacakan tadi. Ammas safinatu faqanat lima sakina. Adapun Ada pun sampan ataupun bahtera itu, kapal itu dimiliki oleh orang miskin. Dalam tafsir Qurtubi menyebut, Tidaklah bila disebut miskin ni tak ada kenderaan langsung, rumah tak ada, kenderaan tak ada, pakaian tak ada. Kan banyak kadang-kadang orang nak pergi zakat kepada kepada seseorang kan, kepada golongan asnaf. Bawa duit eh, bawa pitih, muslim, bulan puasa. Nak pergi zakat fitrah ke, ha? ataupun zakat harta ke, wang ringgit ke. Di, dia, dapat maklumat lah. Orang ni sekian-sekian duduk dalam satu kampung ni susah, miskin. Pergi-pergi rumah tengok ada kereta, ada motor. Wah, oh, tak boleh ha dia ni bukan orang bukan orang susah ni. Bukan orang miskin ada motor di rumah dia, ada kereta, rumah pula ada. Jadi para ulama kata bukanlah ternafi seseorang itu miskin dengan sebab dia ada kenderaan. Sebab Allah Taala sendiri sebut dalam ayat ini, ammas safinatu fakanat lilmasakin. Adapun kapal itu, bahtera dimiliki oleh orang miskin. Daripada ayat ini Imam Qurtubi menakalkan beberapa pendapat ulama Taklah bermakna bila ada kenderaan Ada rumah tu Ternafi kemiskinan dia Tak layak dia dapat zakat Bukan Sebab dia termasuk di dalam Salah satu daripada lapan asnaf Yang Allah Ta'ala sebut Dalam surah Taubah ayat 60 Mana debel-debel Baca ayat Ayat 60 surah Taubah Tentang Asnaf Golongan yang lapan golongan yang boleh terima, harus terima zakat. <tik> Salah satu daripada lapan asnaf tu apa dia? Miskin kan? Innamal sedekah tulil fuqara wal masakin ada sebut tak masakin di situ ada kan jadi hak ni ah ya? ha, fakaanat li-masakin ya'maluna ya fil bahr ha, kapal itu kepunyaan orang miskin yang bekerja di di tengah laut maknanya jadi nelayan fa'aratu an aibaha aku ingin membocorkannya walamma al khaira wal birra war rahmah maka tak kala apabila menyebut kebaikan ketaatan dan juga rahmat adhafa ila iradataha disandarkan kepada kehendak Allah kalau keaiban keburukan disandarkan kepada kehendak makhluk kehendak hamba kehendak manusia ha dia kata adhafa iradataha ila Allahi azza wa jalla faqala fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik dan telah berkendak oleh Tuhan engkau. bahawa mereka sampai kepada umur yang matang, dewasa ataupun cukup umur balik wa yastakhrijakan zahuma dan mengeluarkan mereka berdua khazanah mereka berdua rahmatan sebagai rahmat daripada Tuhan engkau. Kan tiga perkara yang pelik dilakukan oleh Nabi Hidir. Yang pertama apa dia? Ha? Ha? Dak tu yang kedua. Yang pertama. Yang kedua apa? Yang pertama. Dia bunuh seorang kanak-kanak kan? Yang kedua bau bocor. Yang ketiga? Dia mendegakkan bangunan rumah yang runtuh. Tempat yang tak didiami oleh orang. Kalau tangkapan tu tadi dia ni subahkan kepada diri dia, ada pun tentang rahmat dia ni subahkan kepada Allah. Rahmat kasih sayang kebaikan dia subahkan kepada Allah. Sebagaimana yang Allah Taala ajar, begitulah diamalkan oleh para nabi. Bila keburukan dia subahkan kepada diri sendiri, kebaikan dia subahkan kepada Allah itu untuk apa? Untuk adab, adab kita dengan Allah Taala. Ha, walaupun di sudut hakikatnya baik buruk daripada Allah. Wa kadzalika qala mukhbiran an an Ibrahim. Begitu juga Allah Taala menceritakan sebagai pengkhabaran tentang Nabi Ibrahim alaihi salam annahu qala wa idza maridtu fa huwa yashfin. Apabila aku sakit, maka dialah yang menyembuhkan. Sakit ini disebahkan kepada dia. Sakit tu siapa bagi? Allah, tapi dia tak kata sakit ni Allah Taala bagi. Tak, sakit ni aku punya. Yashfin Allah. Sembuh Allah Taala bagi. fa adafa al ila nafsihi Nabi Ibrahim ni dah sandarkan kesakitan tu kepada diri dia sendiri. Wa syifa'a ila rabbih dan kesembuhan kepada Allah. Ah ha, inilah intiqa al sunnah wa jamaah. Keburukan Disubahkan kepada diri sendiri, kebaikan disubahkan kepada Allah. Itu adab kita dengan Allah Taala. Wa in kana jami'u walaupun semuanya baik buruk sakit demam sembuh itu semua daripada Allah. Minhu jalla jalaluhu. <-tuh> semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.